Ni tak pandai ni cok lelaki ni. Kalau orang perempuan, kita boleh like tau. Jawabnya boleh dan tak boleh. Pertama, jika isteri kita tidak keberatan, boleh kita like. Bila tu? Jika yang kita like itu benda yang harus pada syarak. Contoh, perempuan itu hantar resipi kepala ayam tiga rasa. Dia pandai masak. Kita pun like. Itu like tidak memberi fitnah. Isteri kita pun tak marah. Ada masalah tu. Tapi kalau cantik seorang perempuan kita like, isteri kita tak suka, jangan like. Kerana kita duduk ini berdua-duaan, saling kasih sayang sesama suami isteri. Kita jaga hati dia semampu mungkin. Yang tak mampu nak buat guana, dia jaga hati kita semampu mungkin. Jangan jawab orang lelaki memang minat perempuan. Jangan. Terasa hati bini kita. Nak Allah cerita tadi, fitrah. Nabi kata, mu tengok perempuan di jalanan, jauh lawanya perempuan. Fa'ajabatka. Perempuan itu menyebabkan wow bagi kamu. Umi, taklah kamu balik kepada isteri. Maknanya kalau tak balik lagi pun, ingat kepada isteri kamu, kerana yang di rumah itu halal bagi kamu.